Okay, kamu boleh apa ikut keselesaan kamu sama ada nak buka kamera ataupun nak cakap ataupun nak chatting lah. Okay. Kalau kamu buka kamera pun mungkin apa seronok juga sebab nampak juga siapa yang ada kan. Ha, tapi selalunya kalau dah besar-besar ni dia malas sikit nak buka kamera. Ikut suka kamu lah. Okay, Assalamualaikum dulu. Terima kasih Faris, Najmina, Adi, Dini, Nurin, Syazabila sebab join kelas, extra kelas kita malam ni. Jadi tujuan cikgu buat extra kelas ni, cikgu rasa kalau tengok pada kamu punya orang kata, cikgu kenal student cikgu kan? Okay, kamu bukanlah excellent, maksudnya cikgu tak boleh biarkan kamu tanya soalan kat cikgu. Jadi cikgu rasa kamu kena buat latihan dengan cikgu. Jadi ini salah satu kaedah lah. Maksudnya kalau cikgu suruh awak balik ulang kaji untuk exam lagi sebulan, 9, 8, 2 bulan lagi, mungkin awak tak boleh buat sendiri. Jadi cikgu sama-sama buat dengan awak. Yeah. So dan bagi cikgu, untuk kita skor dalam exam, dia kena ada konsisten belajar sikit-sikit. Dia tak boleh last sekali baru nak belajar semua. Konsisten sikit-sikit-sikit macam tu. Okay, jadi jom. Sebab hari tu dalam kelas request nak belajar elektrochemistry, jom kita mula dengan elektrochemistry. Okay. So, jadi kat sini cikgu ada soalan. Cikgu rasa ni bahagian C, bahagian C, kata awak tengok question 7. Question 7 ni bahagian bahagian B, bahagian B, bahagian C kan. So, satu soalan 20 markah. Kita tengok, dia kena A ni 2 markah. B 8 markah. And then C 10 markah. Maksudnya total 20 markah. Tadi cikgu tanya yang masuk awal tadi nak salah objektif kan struktur, dia kata struktur, tapi kebetulan cikgu punya modul ni section C terus. Tak apakah? Check tengok. Okay kah ataupun nak structure? Structure cikgu boleh cari juga. Nak macam ni. Maksudnya section B, section C ni macam essay lah kita katakan dalam paper tu. Ataupun awak nak structure dulu. Ha, macam mana? Kalau respon awak nak pilih yang mana, kalau structure pun ada juga. Kau tak kisah? Kalau respon saya dekat chat kah? Respon? Kau tak dengar suara cikgu abang? Kalau tak nampak slide abang? Okay, respon anak. Okay. Respon sat. Tak kisah. Ha, Faris kata tak kisah. So, kita try dengan soalan ni je lah. Nah? Okay. Kalau cikgu macam ada masalah, cikgu tak sedap, duk cakap sama orang, tak dengar sama cikgu ke, awak buka mute, unmute your microphone. Okay. So, cikgu baca soalan dulu. Diagram 7.1 show the setup apparatus to study. Okay. Tu tadi kita highlight eksperimen ni tentang apa. Sorry cikgu tak bagi awak awal soalan ni kan. Next time kita buat proper sikit. So awak tengok je lah nah. To study the electrolysis of sodium chloride solution using carbon electrode. Okay. Based on diagram, state the factor. Dia nak tahu factor that determine the product form at electrode P and electrode Q. So macam mana nak tahu faktor? Okay, ingat balik ada 3 faktor. Siapa ingat salah satu 3 faktor tu? Boleh tulis dekat chat. Okay. Okay, cuba bagi tahu cikgu. Ataupun boleh kalau malas nak tulis, cakap aja. Faktor apa yang ada? Yang ni cikgu memang nak tunggu awak jawab ni. Teka-teka bila faktor apa? Kita ada 3. Cepat. Kan lupa habis dah semua-semua. Lupa tulis lupa. Ada 3 faktor. 3 faktor that affecting product form. Lupa. Okay, Najmina lupa. Okay. Position. Okay, Nurin ingat position betul. Position of ion in electrochemical series. Ha, Nurin lah. Kalau position aja kita tak tahu position apa kan. Position dalam gelas ke, position dalam apa kan. Tapi position tu awak ada idea lah. Okay, lagi tu baru satu. Siapa ingat lagi? Cikgu pun nak buka balik buku awak. Kalau ada buku, buka lah. Cikgu pun nak buka balik. Cikgu ingat cuma dari segi ayat yang kemas tu cikgu nak kena. So, Nurin, okay. Nurin tu dia position. So, cikgu contang kat sini.
factor affecting. Factor affecting product form kan. Okay, so cikgu tulis factor affecting electrolysis. Awak pun boleh conteng juga electrolysis. Ada tiga. Okay, Zufairi baru masuk. Hai Zul. Okay, kami do apa berchatting. Nurin kata position betul, position of ion. Position of ion, kalau nak panjang lagi, position of ion in the electrochemical series. Cikgu tulis ECS, electrochemical series. Okay. Yang kedua, lupa dah lah. Siapa-siapa pun tak ingat. Okay, yang kedua cikgu bagi keyword. So, untuk yang baru masuk, apa Zufairi, cikgu tengah tanya, apa tiga faktor that affecting electrolysis? Satu, position. Yang kedua, yang ketiga. Okay, cikgu bagi hint. Yang kedua tu keluar daripada huruf C. Yang ketiga mula dengan type. Type of apa? Cikgu bagi hint. Boleh teka tak? Cikgu tunggu seminit. Kukuk awak boleh teka. Ataupun awak kalau ada depan awak ada buku, buka lah electrolysis. Cepat, cepat. Concentration of electrolyte, yes. Apa sasar bila tulis concentration? Type of electrode. Okay, good. Macam itulah belajar. Cikgu tak mahu cikgu je cakap. Type of electrode. Sebab kalau cikgu je cakap, awak pembosan. Cikgu nak bagi awak juga engage lah. Okay, good. Salah tak apa. Okay, so ini tiga faktor. Jadi dia nak tanya, kita buat sama-sama. Ini soalan dia. Dia bagi gambar, dia tanya, state the factor, factor tiga-tiga tu, that determine the product form at electrode P and Q. Okay, kalau tanya soalan boleh tanya nak. Okay, sekarang kita tengok. Sekarang kita tengok yang concentration dulu. Kita tengok dia punya larutan. Apa dia? Dia punya concentration of electrolyte. 2.0 mol. Okay, 2.0 mol ni maksudnya 2.0 mol sodium chloride ni maksudnya pekat. Maksudnya dalam bahasa Inggeris pekat concentrate. Nah, concentrate. Concentrate solution. Concentrate dah siap cikgu. Ada. Okay, so yang ini ada yang kalau 2.0 ni maksudnya pekat, nah. Okay, so dia ada faktor concentration. So faktor concentration ni berlaku hanya pada anode. Oh. Ya. Okay. Dah dah faham, faham, faham. Dengar suara apa? Apa cakap dah? Hello? Zul, Zul. Ya, Zul. Concentration. Tak apa cikgu faham, faham. Okay, sekejap. Cikgu nak check balik. Kalau yang concentration tu, dia effect dekat anode, okay? Okay, jadi kita kena tengok. P dengan Q yang mana anode? Jom kita tengok apa teka dekat mana dia atas. Okay, ni nak tengok anode ketat tengok kat sini. Okay, cikgu ambil highlight warna biru. Hak pendek ni apa dia? Menunjukkan anode ke ketat? Yang pendek, negatif. Ketot. Okay, so yang ni ketot. Oh, saya highlight pula. Ketot. Ketot bahasa Inggeris, ketot. So sini ketot. Q ni ketot lah. Okay, jadi P ni anod. Boleh? So, kita jawab. Elektrod P. P. Dash macam tu pun boleh kot. Ataupun nak lagi proper. Elektrod P. Okay, kita tulislah concentration of electrolyte. Okay, next. Okay, Q. So, Q ni agak-agak. Okay, Q. Yang P hanya, P saja yang dia maksudnya dia punya faktor tu yang kita nak pilih yang mana yang nak di-discharge guna concentration. So, Q kita guna yang first. First tu apa? Maksudnya yang general dalam tiga-tiga ni. Yang general tu
First dia akan ikut position ni. Boleh? Faham tak? Maksud cikgu, cikgu. Maksud cikgu, okay, bila dia guna electrolyte yang pekat, concentrated solution, faktor concentration ni hanya berlaku pada anode. Yang ketod dia akan ikut yang general. General tu yang first, ikut position of ion. Faham tak? Okay. Ha, kalau standard maksudnya bukan, maksudnya concentrated ni dia 2 mol, 2 mol, 1 mol macam tu lah. Kalau yang biasa dilute macam 0.0001 ataupun dia sendiri tulis dilute apa solution. Faham? Ha, yang tu maksudnya dia tak ada pengaruh dengan faktor concentration. Dia akan guna faktor yang pertama. Faham? Faham. Boleh? Ha, okey. Jadi dan kalau dia pekat, kalau electrolyte tadi concentrated, pekat, dia akan guna cara ni lah. Lagi kita belajar yang mana dia pilih lah. Tapi hanya berlaku pada anod. Di katod, dia akan kembali pada ni jenis yang asal ni. Boleh? Type of electrod memang tak lah. Dua-dua guna carbon. Okey dah. So nanti jawablah position of ion in electrochemical series. Cikgu baca saja nak. Saya tulis. Okey. Next. Explain the reaction at electrode P and Q. Explain the reaction. Include the following in your explanation. Okay. Dia suruh explain dengan include the following ni yang dia minta ni. Nampak dia bagi apa condition nak suruh explain guna apa, boleh? Cikgu ni essay cikgu. Section soalan nombor 7 ni section B yang 20 markah tu. Nah. Okay. Okay. Cikgu rasa kalau awak dapat taken banyak markah dekat section B, tapi dia ikut orang juga. Ada orang yang macam boleh section B tu dia boleh dapat markah banyak, tapi orang yang jenis dapat markah banyak section B, cikgu nampak dia boleh dapat markah yang lebih lah. Dia punya grade tu lebih. Macam dia ni yang itu dia banyak section B, section C dia banyak. Jadi dia boleh bantu. Tapi tak semestinya orang yang tak pandai markah section B tu, maksudnya dia tak boleh dapat macam 15, 17 kan. Kalau struktur soalan 1 hingga 6, macam soalan 1 dia per 9 markah full mark, mungkin dia dapat 7 ataupun 8. Lepas tu dia dapat 9, lepas tu dia dapat semua dekat-dekat, maksudnya hampir full mark, dia boleh juga dapat grade yang elok. Okay. Dia tengok ada jenis orang yang suka menulis macam tulis esei, ada seorang orang dia boleh tackle soalan structure macam tu lah. Okay. Tapi baguslah awak kalau awak dapat tackle dua-dua lah. Nah, okay dah. Okay, next. Okay, tengok. Nampak macam takut kan esei kan? Okay. 8 markah, dia bagi 4 point. So maksudnya 1 point? 2. 2 markah. And then tengok 1 point tu, dia minta untuk 2 elektrod. Maksudnya 1 elektrod 1 point, 1 elektrod 1 point. Dia guide dah. Sebenarnya mudah je kan? Ha, kalau kita faham lah kan. Maksudnya dia tak payah panjang-panjang pun. Okay, jom kita buat sama-sama. Jom. Okay, so first kita tengok list of ion attracted to electrode P and Q. Okay. Jadi kita tengok dulu, nak tahu list of ion, kita tengok elektrolit yang dia guna. Okay, cikgu tarik balik. Siang kat awak tak ada ni soalan. So nama elektrolit dia, sodium chloride. Siapa tahu chemical formula of sodium chloride? Boleh type ataupun boleh cakap? NaCl. Ya, good. Siapa tu? Soal siapa tu? Bila. Okay, so bila. Okay. So, NaCl. Okay, jadi of course lah ion dia ada ion. Charge berapa? Berapa charge dia? Satu. Okay, satu saja dia group 1. Cl? Negative. Ya, negative 1. Dia group 17. Oh, lambat sikit nak masuk. Okay, dah. And then, jangan lupa dia solution. Solution dia ada water. Water, apa ion yang ada dalam water? Hydrogen, oksigen. Ya, hydrogen and oksigen. Hydrogen, bukan oksigen. Hydroxide. Ni hydroxide ion. Ni hydrogen ion. Ni sodium ion. Ini
Chloride ion. Okay, dah. So, jom kita balik. Dia kata list of ion attracted. So, awak boleh tulis formula, cikgu rasa, dan ataupun awak boleh bagi tahu nama dia. Faham? Maksudnya awak boleh ada dua cara lah. Boleh tulis macam cikgu tulis tadi ataupun awak nak kena tulis nama dia. Sodium ion, hydroxide ion. Faham tak? Anak-anak? Okay. Ya, faham. Yeah, sorry. Okay. And then sekarang kita list. Sekarang ni yang dia nak, tapi dia bukan tanya list of ion in the electrolyte. Dia nak tahu yang attracted. So, elektrod P ni anode tadi kan? So, kalau dia positif, anode positif, yang attracted dengan dia ion negatif. So, ion apa yang akan attracted to P? Kita akan jawab dalam bentuk table. Macam ni kita jawab dalam bentuk table. Nah? Iya. Saya cikgu P tu anode kan? P anode, okay. Kita tengok balik atas ni. Nampak? Ingat yang tadi kita bincang tadi. Okay. Okay, nah? Okay lah. P ataupun tulis je anode. U, ketot. Awak boleh guna table lah ikut kesesuaian, faham tak? Dia tak habang kata buat table kan? Okay, tulis balik. P tu a list of ion attracted. Okay, so P kita akan tulis. Okay, tadi yang ni dah ada kat atas ni. Ada kat atas ni yang kita bincang. Cikgu highlight kat awak. Highlight guna kuning kot. Okay kat dah. Okay, ni semua ion yang ada. So, masukkan. P anode nak tulis apa? Ion apa? Chloride dengan... Hydroxide. Dengan hydroxide, good. Sebab dia kata list of ions kan? Bukan. Kalau list of ion discharge, satu je lah. Okay. So, keton? Keton, Na. Sodium ion and? Hydrogen. Good. Dah. Lepas tu kita dah. Ini satu mark, sini satu mark. Okay? Markah point. Okay, next. Name the ion selective discharge at each electrode. OH. P nak discharge yang mana? OH. OH minus. Cikgu tulis dulu lagi, cikgu tengok betul ke tak. Okay. So P dia guna faktor position of ion. Kan? Yelah. Okay. Salah. Siapa tahu kenapa jawapan OH salah? Bukan dia nak yang discharge ke cikgu? Ya, dia nak discharge. Okay. Bukan discharge, dah lagi bawah lagi. Yes, good. Awak tahu bagus. Cuma ingat balik, tadi ada soalan yang first ni, dia tanya faktor kan? Oh, awak ada masa tu? Masa tadi kami bincang? Tak. Tak ada lah. Okay. Dia tanya faktor that determine, awak ada tadi. Faktor that determine the product form at electrode P dengan electrode Q. And then kita tengok kepekatan dia, concentrated. Pekat. Jadi di anode dia akan pilih cara ion mana yang concentrated lah. Maksudnya bila concentrated tu ion Cl lebih. Dekat sini kita nak pilih Cl dengan OH kan? Kita akan pilih Cl. Oh, sebab dia lagi pekat cikgu. Sebab larutan ni pekat. So kita tak akan guna yang faktor yang pertama tu. Boleh? Boleh. Nah. Yang lain boleh ke? Boleh. Okay, jadi kita akan pilih chloride. Sebab dia guna faktor concentration of electrolyte. Kalau kat Q ni, sana nak tanda cikgu Mat. Cikgu nak pergi layan cikgu Sat lah. Mana dia tau. Okay, cikgu tinggalkan dulu. Nah, pasal sembang dulu. Boleh? Sat, cikgu nak pergi layan. Nak pergi layan anak Sat. Dini. Awak. Pesta. Aku buat pesta muda-mudi semalam.
Aku buka lagu tu kuat-kuat. Raja. Semua orang kata aku gila. Mau tak gila. Malam. Hello. Hi. Okay. Ada lagi ke semua? Ada lagi lah. Kan berlari dah. Okay. Anak-anak ada lagi? Ada. Okay. So, kita balik pada jawapan yang ni. DQ, which ion selected to discharge? Hydrogen. Cey, tak tahu. Hydrogen ke? Ya, hydrogen lah. Sebab hydrogen lebih rendah daripada sodium. Dia macam mana yang tu, apa, awak ingat macam mana kalau cikgu, cikgu contoh lah, ingat electrochemical series, kalau lagi turun bawah kan? Kalau nak kahwin, mesti, ni ada cah lah nah. Kalau nak kahwin, mesti ambil zat besi. Ingat cikgu buat TikTok tu? Ingat juga? Haa, yang tu lah nah. Okay, cikgu. Ya, Afifah baru masuk. Ya, hai Afifah ya. Cah dia tu kena hafal cikgu. Cah ni? Hafal tapi maksudnya kalau nak kahwin ni, ni kalau nak ni group 1. Kahwin, oh kahwin cikgu salah dah. Ni group 2. Kalau kita duduk biasa buat letihan, kita senang ingat aluminium dia group 3, dia satu-satu dia kat sini. Kalau nak kahwin, mesti ambil zat besi, ferum, supaya semua dua. Awak Afifah representing pula dah. Afifah, stop presenting. Awak kacau dah cikgu duduk presenting. Afifah boleh stop presenting? Cikgu pula nak present balik. Aduh. Afifah ter-present. Ya nak. Adik nak ayak? Afifah stop dah presenting. Sat lah. Nampak dah? Okay, dah lah. Okay, so sambung. Okay, Afifah, awak apa-apa tanya? Tak nak anak cikgu kacau pula. Apa ingatlah balik apa dia bawah tu. Apa electrochemical series tu. Okey, sambung balik. Kalau nak kahwin mesti ambil zat besi, supaya kahwinan hingga okey, cuba dah. Okey, kelas. Okey.
Untuk electrochemistry ni selalunya dia taklah guna electrolyte yang ada atas-atas ni sangat tau. Dia akan electrolyte tu, okey, electrolyte kalau selain lambung bromide, maksudnya leburan lambung bromide nak cakap apa pasal ni? Molten lead bromide, maksudnya dia tak letak ayak. Air tak ayak electrolyte, dia jarang guna yang pelik-pelik. Dia akan guna copper sulfate, sodium chloride, H2SO4, acid, HCl. Okay? Oh. Macam ni. Okay, kalau electrolyte, dia ada ayak. So, of course lah dia memang ada hidrogen. Okay? And then, kalau dia guna copper sulfate, okay, copper ni menang lah dengan hidrogen sebab dia rendah lagi kan? Ataupun yeah. Ag sulfate. Kalau yang lain, semua akan kalah dengan hidrogen ni. Maksudnya tak banyak pun yang awak kena ingat dia punya half equation. So hidrogen dia akan jadi gas hidrogen. Kalau copper dia akan jadi copper. Kalau Ag pun, Ag plus kot, bukan 2 plus, sorry. Dia akan jadi Ag. Jadi kita, hari kita balance kan dia. Boleh tak? Faham tak? Maksudnya tak banyak pun half equation yang awak nak kena master. Boleh kan, Anas? Boleh. Sebab bila ada ayat, confirm H plus yang akan dipilih. Sebab dia rendah kot berbanding dengan, maksudnya kalau dia tak zinc chloride ke. Faham tak? Okay. So yang ini tadi dia pilih H, betul eh, Zul? Awak teka-teka tu betul eh? Okay, dah next. Okay, next. The reason why the ion are selectively discharge. Dia nak tahu reason. So cikgu rasa jawapan yang ketiga ni adalah itu, yeah? Yang B tu sebab dia pekat. Yes, concentration of electrolyte kan. Yeah. Maksudnya dia tanya faktor lah. Concentration of, okay, of kita nak bagi specific of chloride ion is more concentrate than. Sekejap, cikgu tengok skema jawapan, dia jawab macam mana? Dia jawab ringkas ke dia jawab detail? Sekejap, skema. Okay, yang ni skema, okay. Ha, ni dia jawab concentration, nampak tak? Nampak. Concentration of chloride ion is higher than hydrogen ion. Okay, dia jawab detail. Dia tak jawab lah, dia macam faktor je, concentration of electrolyte, dia jawab detail. Dia abang, why chloride ion is chosen? Because concentration of chloride ion is higher than hydroxide ion. Boleh lah? Boleh. Tengok jawapannya je lah nah. Okay, and then? Dead. Tutup sikit lah bawah. Apa dia tu? Bunyi apa? Macam bunyi kambing je. Okay lah. And then yang ni, why H plus degree? Hydrogen ion is placed lower than sodium in the electrochemical series. Boleh nak? Boleh. Boleh. Nanti awak boleh tengok video ni balik nak. Kalau awak nak salin balik ke kut-kut lah awak nak tulis, awak tak puas belajar. Dengar saja kan. Okay, next apa soalan dia? Kita patah balik ke model success. Okay. Observation for each electrode. Okay, nak tahu observation pula. Okay, macam mana nak buat observation itu? Kita tengoklah, kita tengok, okay, dia pilih H, kalau dia pilih Cl, maksudnya, what happen at the electrode P is chloride ion ni, Cl ni mestilah bertukar. Mestilah ada perubahan kan, the changes kan. So, dia akan bertukar kepada, kalau ion, dia akan bertukar kepada, maksudnya, molekul. Okay, Cl akan bertukar pada Cl2. Boleh? Cl2 ni kita kena tahu dia warna apa, macam gas ke, larutan ke. Okay, so okay. Cl2 ni adalah dalam bentuk cikgu cakap sebenarnya dululah, larutan berwarna kuning. Cikgu cek balik. Sodium. Cikgu awak tak ada ni. Tak nampak? Tak takut. Yang lain tak tahu. Tak ada present? Ada je? Ada. Okay. Kiranya kena hafal ke cikgu dia punya warna apa tu? Warna?
Ya, tapi sebenarnya dia takkan, dia tak banyak pun. Maksudnya, selalunya concentration memang CL dia akan pilih. Bila kita buat latihan-latihan kan, dia tak keluar lah BR sangat kan. Kalau BR jadi warna brown. Maksudnya benda-benda yang keluar tu, benda yang awak familiar kalau awak selalu buat banyak latihan. Awak akan tengok, oh, nah tak keluar yang lah. Kalau concentration mesti CL lalu. Itu itu sebenarnya cara orang kata study, not study hard, study smart. Bila awak dah buat latihan, oh, awak tahu. Oh, soalan kalau keluar yang ni, mari kita tanya yang ni je. Macam tu lah. Okay. So, kat sini ni, cikgu dalam pekaan buku, cikgu tak ada. Tapi cikgu tengok jawapannya lah. Cikgu rasa dia warna ni. Okay, kita dah tahu dah. Charge chloride ion tadi akan bertukar kepada molekul chlorine. Chlorine gas kot. Okay, chlorine, chlorine gas. Okay. Chlorine gas ke liquid lah, tak cikgu cek. Tema module. Greenish, betul ya, gas. Greenish yellow is released. Cl tadi dalam bentuk gas anak-anak ya. Kalau Br cikgu rasa dalam bentuk liquid, bromine. Oh. Dia, dia kalau tak Cl mungkin Br lah. Dia akan pilih. Dia, dia akan bagi. Macam tu. Contohnya sodium bromide ke, okay. Kalau chlorine gas, so chlorine adalah gas berwarna yellow. So awak boleh kata greenish, yellow, greenish yellow, bukan yellow saja, kuning kehijauan. Cikgu. Ya. Kiranya kalau klorin ni dia dia kalau dia dia gas apa-apa pun dia memang kalau ya, ya. Dalam apa pun memang yang itulah kalau dia. Okey. Greenish yellow lah. Dia nak lagi cantik jawapan tu, greenish yellow, jangan yellow saja. Greenish yellow gas is release. Yang tu observation dia. Observation, ingat kita kena guna the real, kita tak boleh bagi tahu. Salah kalau bagi tahu chlorine gas release. Faham kenapa salah kan? Faham. Faham lah, yang sebab kita tak nampak pun Cl2, Cl2 keluar kita nampak warna je mata kita yang berhati kan. And then kalau hydrogen, colorless gas release. Boleh? Boleh. Boleh. Dah good. Okay, next. Okay, setakat lah okay? Respon okay ke? Cikgu, kira kalau anode kan? Anode dia tertarik dengan negatif ion. Yes, anode tu positif, dia akan charge negatif yang akan tertarik okay. Dia. Good. Okay, bagus. Nanti kita buat soalan objektif pula kalau ni. Kalau nak confidence kan? Okay, next soalan. Okay, dah habis 8 markah. Nah, jadi waktu jawab tu fikir sama markah ni aku dah aku cuba untuk dapatkan semua markah, tak faham? Okey, cikgu kiranya nanti bila ada exam tu buat kotak lepas tu kena tulis line ke biar je kotak tu? Okey macam ni okey, tapi kat sini tulis lah apa-apa benda tu, jangan macam point macam dia katakan. Kata kayak awak buat okey ni, awak anggap ni dia tulis A, B, C, D. Awak pun buat anode kathode A, B, C, D. Awak anggap dia baca sendiri kan? Faham tak? List of ion trapped. Macam tu. Macam kita buat sentence juga. Okay dah. So settle. 10 markah dah settle tadi kat tangan dah. Okay. Lagi 10 markah lagi. Selalunya hujung-hujung ni memang 10 markah lagi lah. Okay, tengok. Compare and contrast cell X and cell Y in term of, dia bagi guide. Bagus dia bagi guide. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 10 markah kan? 7. Jadi setiap point tu mungkin 1 atau 2. Boleh? Okay. So, kita tengok cell X and cell Y. Okay, tengok besar sikit. Okay. Apa yang awak nampak beza cell X and cell Y? So, okay, kat sini awak bagi tahu cikgu yang mana electrolysis cell, yang mana chemical cell. Kita ada dua jenis. X tu electrolysis. Yeah, so electrolysis, Y, electrochemistry. Bukan electrochemistry, apa dia macam mana? Chemical, good. Yeah. Jadi awak tahu macam mana nak differentiate. Kalau siapa tak tahu, tanya lah. Faris, hari ni kalau tak tahu macam mana, dia pun tahu, tanya. Okay. Tapi, sebab dia pun tak bertanya, Afifah boleh jelas. Awak nampak yang mana yang awak obviously awak boleh tahu. Yang mana electrolysis, benda apa yang awak boleh differentiate? Bateri.
Bateri yes. dengan dengan volt tu kan? Ah, voltmeter. So, kita sebelum kita mula, tapi kat sini ada dah ni. Kita jawab satu-satu lah. Sebenarnya soalan ni dia macam bagi kita ulang kaji balik lah. Okay, so type of cell. Kita cikgu tak payah tulis detail lah, lambat lagi. Okay, so type of cell untuk tengok balik X electrolysis, Y chemical electrolysis cell, Y chemical cell. Yeah. Ha, saya kimia kan? Okay dah. The energy change. Siapa boleh cerita? Saya. Ha. Untuk kalau elektrolisis kan, dia dari elektrik ke chemical. Ya. Yeah. Jadi awak akan tulis elektrik energy. Electric energy kan? Electrical yeah. energy. Ha. Electrical energy to chemical energy. Ataupun awak boleh juga guna anak panah untuk menunjukkan the changes tu. Okay. Okay, jangan tulis elektrik tu chemical je nak. Energy tu masuk sekali. Okay, so Y macam mana? Y terbalik daripada dia. Ya. Yeah. Kamu boleh baca Y tu? Nak tulis je nak? Chemical energy to electrical energy. Good. Okay dah. Yeah. Okay dah, cikgu rasa yang type of cell ni satu markah je sebab dia senang. Energy change pun mungkin satu markah je sebab senang. Okay, so the terminal of cell, terminal of the cell, terminal. Oh, yang ni dia nak tahu anode ketok tu. Oh. Ha, sat. Macam mana nak kata? Sat. Anode? Terminal of cell ni macam ni. Macam contoh kalau electrolysis, anode. Terminal positif ke negatif? Positif. Positif terminal. Okey, cikgu buat sini. Positif terminal. Kalau ketot. Negatif. So, untuk chemical cell, terbalik. Okey, boleh lah? Boleh. Saya ingat sebelah je lah. Sebelah lagi dia terus terbalik. Okey dah. Next. Ion present in the electrolyte. Okey, siapa nak cuba? Nak tulis type pun boleh, nak cakap pun boleh. Siapa yang nak suka type? Okay, cuba. Ion present in electrolyte. Untuk X. Oh, awak nak cakap. Kena cakap anode tu apa ke cikgu? Tak. Sebab ion present in the electrolyte, maksudnya okay, sekarang electrolyte kita solution ada water kan? So ada 4 ion. Bagi keempat-empat sekali, boleh? Oh, dia kena compare lah. Masak cikgu nak tengok balik. Dua-dua solution ni sama kan? Ya, yeah, kompon solution. Ion present in the electrolyte maksudnya banding dan bezakan. Okay, banding dan bezakan, compare and contrast. Maksudnya kita boleh bagi tahu satu je lah, similarities. Faham tak? Faham. Maksud compare and contrast bukannya compare saja. Tak cikgu lah, okay, kita tengok jawapan. Tapi cikgu nak jawapan pada awak dulu. Cooper tu patut. Yang sama tu copper tu sulfate solution. Ya, yeah. Dalam copper tu sulfate tu ada ion apa? Yang tadi kita bincang contoh sodium chloride tadi kan? Ion apa? Ya, yeah. Ada positif. Ion positif. Apa sebut je lah, copper tu sulfate mestilah ion copper. Cikgu tak boleh jawab dah. Boleh faham tak? Ada sulfate. Nak ejek nak sabut formula dia macam mana? C-U dash? Two positif. CU2 positif. Okay, sulfate? Sulfate SO4 charge 2 negatif. Okay. So daripada water, from water? H2O. Water H2O. Tapi dia hydrogen. OH. Kalau kita orang kata name kan OH ni, hydroxide ion. Okay, boleh? Boleh. Okay, satu lagi. Hydrogen. Ya. Yeah. Lagi kita check jawapan. Okay, now next. Observation for each lah. Okay, jadi observation ni cikgu rasa dua markah. Sebab dia agak macam awak kena analyze dulu which ion is selected discharge. Tengok kat atas. Apa dia?
tengok dia punya tu apa satu kan dia macam mengikis. Cuba cuba tengok dia punya. Okey, tak apa tak apa. Betul. Itulah. Tu sebab cakap tau observation ni dah peringkat yang tahap lagi tinggi. So cikgu rasa markah dia dua. Sebab maksudnya payah juga orang nak jawab, kena pick up dulu. Okey, sekarang kita tengok dulu. Untuk kita tahu observation, kita kena tahu ion selected to discharge dulu. Faham? Faham. Okey, sekarang kita tengok, kita analyse. Okey, kita analyse satu-satu X dulu. Okey, X awak tengok kedua-duanya guna Cooper. Maksudnya type of electrode. Okey, so untuk type of electrode, type of electrode. Cikgu nak tengok balik. Dekat anode dengan kathode apa beza? Tak silap cikgu, di anode tu ni ada kat atas ni. Nampak kan? Ni cikgu highlight dulu bateri. Sebelah sini kathode, sebelah sini anode kan? Ya. Yeah. Okey. Okey. So, sama macam concentration, type of electrode, faktor tu macam mana nak kata Ustaz? Dia tengok ion. Selalu yang standard tu dia akan ambil ion untuk discharge kan? Ya. Yeah. Okey. Sekarang ni dia akan ambil ion dalam position kan? Sekarang ni bila type of electrode tu dia guna yang selain daripada carbon, dia electrode tu sendiri yang akan react. Boleh? Oh. Okey. Boleh. Kalau carbon kita panggil dia lengai dalam bahasa Inggeris apa tah? Lupa dalam bahasa Inggeris lengai. Sat cikgu cari. Inert inert electrode. Oh. Inert tu maksudnya dia tak ter-effect dengan reaction itself. So dia akan kekal macam tu carbon. Faham? Faham. Tapi kalau guna electrode yang selain carbon, contohnya copper lah yang glamour selalunya. Boleh juga apa argentum pun boleh juga. Okey. So kalau dia guna yang lain, elektrod tu akan ter-effect dengan reaction tu. Contohnya di anode dan benda tu akan berlaku di anode, copper tu sendiri yang akan dia akan change to ion copper 2 plus. Metal yang elektrod tu dia akan change to copper 2 plus. Boleh? Boleh. Then, bila dia change, dia change tu maksudnya bila dia jadi ion 2 plus ni sebenarnya dia dah bebaskan elektrod dia. Bebaskan elektrod. Bebaskan elektron. Berapa elektron yang dia bebaskan? 2. Dia normal, dia jadi charge positif. Positif 2 kan? So dia charge yang elektron. Elektron tu berapa yang dia bebaskan? 2. 2 lah. Yes. Oh, faham. Tak apa. Dia sedekah. Kali hijau tu kan? Lepas tu baru awak balance kan. So kalau tengok kat situ apa yang tak balance lah. Cikgu Syar macam balance je. balance dah. Balance tu maksudnya Cu2+, Cu2 negatif elektron. Campur dua ni neutral, sana pun neutral. Macam tu lah balance. Okay dah. Okay. So jadi untuk tulis observation, kita daripada Cooper metal, maksudnya metal tadi tu duduk kemas aja, maksudnya kalau kita potong tu kan, empat segi kan. And then bila jadi ion, that's why dia jadi macam tu, jadi kita panggil dia nipis lah. Inert tu bukan inert tu, dia not react. Inert tak sama tadi. Kalau yang ni, awak tengok ni, asal dia, Cooper tu, asal dia dia korot dia tu. Ingat. Ataupun macam ni lah, maksudnya asal dia macam mana. Aduh, tak apa dah. Terurai. Dia terurai. Tak juga. Dalam bahasa Melayu terkakis dalam bahasa Inggeris. Tapi ni lah semakin nipis, thinner, become thinner. Faham? Sebab apa dia become thinner? Sebab dia dah bertukar daripada copper metal to copper ion tu, copper ion. Dia dah bertukar kepada larutan, faham? Copper ion tu dalam bentuk larutan. Kesian hampa cikgu nak sebut maya. Okay, maksudnya kat sini metal atom release tu, kalau dari dalam bentuk ayat, metal atom release two electron to form copper to ion. Okay lah. Dia release dua. Okay, apa yang tu dalam bentuk ayat. Sekarang observation. Salah satu observation yang awak boleh tulis adalah
apa the sana Cooper metal become thinner. Boleh? Boleh. Sebab dia nampak makin menipis. Okay, next. Faham dah lah? Macam mana kita dapat question ni? Maksudnya kita kena check dulu apa ion yang dipilih. Nak check ion yang dipilih. Tengok balik dia positif negatif. Tengok balik faktor apa. Okay, why? Why? So, why? Why dia tanya apa dah? Observation lah. Yeah. Cikgu confused dah. Oh, so observation ada dua lah kan? Sebab dia tak habak pun dia tak habak pun elektrod apa-apa kan? Dia suruh observation dekat sel tu kan? So, ini yeah. Observation di anod. Faham anak-anak? Faham. Observation di ketod pun kena beritahu lah. Kat ketod, okay. Tak perubahan. Ketod, ketod, okay. Kalau macam ni ketod, ketod, Cooper. Eh, dalam. Siap. Membesar. Membesar. Tak sebab apa membesar. Dia sebenarnya Cooper ion dia macam ni, macam ni. Ion yang tertarik kepada elektron adalah charge positif kan? Dalam tu ada Cu2+ dengan H+. Boleh terima tak? Sebenarnya dia ikut rule number one yang position of ion. Oh, position. Oh, betul. Yang OH dengan H dulu tu kan? Aha, yang tadi kita bincang, saat tadi cikgu buatnya balik faktor-faktor tu. Ingat ni? Yang dia ada list tu kan? Ya, list ni. Cikgu lukis tadi mana dia, tapi lukis tak apalah. Dia tak mana lah. Terpada. Ha, ni. Ni. Oh, okay. Okay, so, okay. Di anode, bila type of electrode hanya berlaku di anode saja. Untuk cathode, dia ambil yang ni balik. Okay, jadi Syah masuk. Welcome to the class, Syahril. Okay. Di cathode, kita akan guna faktor ni, position of the ion. So, kalau ikut position of the ion, ion yang... Oh, okay tak? Okay tak? Okay tak, Syahril guna? Okay. Jadi saya tak confident je. Antara hidrogen dengan Cooper, Cooper lebih rendah. So Cooper akan dipilih untuk di discharge. Boleh? Boleh. Jadi bila Cooper dipilih untuk di discharge, Cooper ni akan terima dua elektron, dia akan jadi Cooper metal. That's why Cooper ion dulu cikgu tulis ni. Nampak macam ni. Sebab dia mana bal. Sebab yang asal tu macam ni, lepas tu tambah lagi Cooper metal kat luar dia tu. Oh, maknanya Cooper ion tu gerok pindah. Lepas tu dia jadi Cooper metal. Kita panggil apa? Tadi anode ni cathode. Cathode become lawan thinner apa dia? Bigger lah kot. Thicker. Kan? Cooper cathode. Di cathode, Cooper become thicker. Dia tulis Cooper tak tahu observation. Ataupun kita tulis saya kita tengok suggestion jawapan. Cikgu buka lah. Okay. Tengok salah kita bincang tadi. Pening apa. Okay, mana dia tahu jawapan. Ni dia. Okay, ni dia jawapan. Di anode thinner, okay, macam kita bincang tadi, nampak? Betul lah. Betul. Okay, di cathode, thicker ataupun brown deposit. Brown solid is deposit. Brown solid tu sebab Cooper warna brown. Dia nak beritahu warna lah. Brown solid is deposited. Maksudnya, kalau dalam, dia ada bertambah brown solid tu. Boleh? Boleh, Cooper metal tu bertambah. Deposited tu macam melekat lah dekat yang tu. Okay dah. Jom kita patah balik ke soalan lah. Mana dah lah? Soalan. Syahril okay ke Syahril? Mana ada Syahril? Okay, Adini kata yang half equation tu kan? Cikgu Adini cakap. Okay, next.
Next kita tengok yang sebelah pula. Macam mana Enoch dengan ketok dia. Jom kita tengok apa apa faktor dia. So ini yang ni bukan elektrolisis kan? Ya. Yeah. Okay, so yeah, kita kena faham macam mana pula chemical cell ni dia punya konsep dia. Okay? Untuk chemical cell, okay, chemical cell dia akan tengok which one is more electro, which one can be negative terminal. Kita akan tentukan yang mana negative terminal. Negative terminal tu is based on dia punya position in electrochemical series. The higher position in the chemical series, so dia more maksudnya more to be negative terminal. Faham ke? Oh, faham. Ha, yang atas tu lah yang lebih power, faham? Yang atas tu jadi negatif, yang bawah tu pun makin positif. Tapi dia kalau selalunya chemical series ni dia akan fokus yang mana, dia tanya yang mana negative terminal. So, antara aluminium dengan copper, yang mana akan jadi negative terminal? Pilih dulu. Negative copper. Copper kan rendah sayang. Aluminium lah. Oh. Okay, nah. Okay, dah. Dan, oh, tu kena tengok yang Tadi tengok yang rendah kan? Tadi kalau elektrolisis dia tengok ion yang rendah untuk dipilih. Tapi untuk chemical cell dia akan cari yang mana yang negatif terminal. Bukan dipilih lagi ni. Cikgu suruh awak teka dulu yang mana negatif terminal. Dia tak chemical series ni dia tak bincangkan anode kathod, dia akan bincangkan negatif terminal, positif terminal. Boleh? Boleh. Okay, so awak akan pilih dulu negative terminal. So negative terminal adalah yang position dia tinggi dalam electrochemical series. Yang position tinggi mestilah bukan copper bawah-bawah aja. Selalunya magnesium. Dia tengok. Okay, dah. Pilih dulu negative terminal, tak boleh jawab lagi kan? Tak boleh jawab observation lagi kan? Okay. Okay, bila awak tahu negative terminal dia aluminium, so yang negative terminal ni yang akan daripada metal dia akan bertukar kepada ion. Dia yang akan mulakan chemical reaction tu kan. Dia kalau tadi kalau tadi ion jadi kalau elektrolisis dia ion electrical energy tu chemical energy kan. Ini chemical energy, chemical reaction dulu. Yeah. Baru jadi elektrik. So aluminium ni yang akan mula dulu. Al ni daripada reaction. Dia daripada metal. So metal dia tak charge, tak kecilkan. Al ni metal tau, dia atom. Dia akan bertukar kepada ion Al plus. Okay, maksudnya dia dah bebaskan, release 3 electron. Apa tanya? Ai. Dia akan bebas, dia yang release elektron. Elektron akan bergerak dalam lita ni. Ya. Okay. So elektron yang bergerak tu akan pergi kepada sebelah sana. Okay, sebelah sana copper, sebelah sana. Kalau tak silap cikgu, dia akan guna konsep macam elektrolisis. Dia akan ambil ion to discharge and then tukarkan kepada metal. Maksudnya di sebelah sana copper yang dalam solution tadi, copper 12, dia akan terima elektron yang release daripada aluminium ni and then dia akan jadi copper. So dia akan terima 2 elektron. Okay tak apa pula. Okay, kita check jawapan lah. So kalau macam ini, macam gini gayanya, macam jawapannya. So apakah observation kita? Observation kita samalah. Aluminium plate will become thinner. Right. So aluminium plate tu, nak tulis anode ke kathode lah, tulis terminal negatif lah. Boleh. Kalau tak silap tadi, terminal negatif untuk chemical cell, dia bukan kathode, dia anode lah kan? Ya. Yeah. Maksud cikgu. Dia terbalik. Ya. Yeah. Terbalik. Kalau ketok dia so pematian di anode, electrode become thinner, senang.
Boleh. Mana? Siapa tu yang cadang suruh ajak yang ni dia tak masuk nama apa tu? Aku lupa dah nama. Ha, AB. AB masuk tak? Macam tak ada kan? Okay dah. So, Ketot. Apa perhatian Ketot agak kau nak tulis? Elektrod. Become. Tiga. Sebab ayam tadi dah jadi metal kan? Yeah. Asal. Yeah. Okay dah. Jom kita tengok jawapan betul ke tak yang kita bincang ni. Tada. Flow so, dia macam dia chemical reaction, lepas tu dia lepaskan copper ion, lepas copper ion dia jadi copper metal. Dekat mana tu? Okay, sekejap kita tengok jawapan dulu lah Fifol lah. Okay, kita cara suggestion jawapan. Awak boleh tulis terminal negatif ataupun aluminium plate. Oh, dia tak tulis anode kat sini. Sebab tu cikgu kata salah untuk chemical cell. Kita tak sebut anode kata sangat. Nah, kita sebut negatif positif boleh? Boleh. Oh, kalau chemical tak dia sebut. Dia mesti jawapan pun. Tapi kalau awak tulis cikgu rasa kalau awak tulis negatif terminal tu anode pun tak salah. Cuma cikgu tekankan sekali lagi untuk chemical series dia punya cara term dia tu dia banyak guna negatif terminal, positif terminal. Boleh? Oh, ikut skema. Adalah dia selalunya dia guna ayat-ayat macam tu. Dia akan suruh awak cari yang mana negatif terminal. Dia tak tanya nak katak dah kalau chemical series. Okey dah. So tengok jawapan dia betul sama macam kita teka tadi, tina lah. Electrod become tina. So yang ni pun dia kata tika sama. Boleh? Boleh. Benda dah lah kita faham tadi. Okey dah, next. Next soalan suruh tulis apa? Soalan suruh tulis. Soalan suruh tulis. So cikgu rasa yang tu 4 markah. Faham kenapa 4 markah? Tak mana dah cikgu lari ni. Soalan ni cikgu rasa 4 markah. Sebab dia banding dua-dua. Dia dah banding dua-dua. Lepas tu satu tu pun ada dua pula yang nak ketak. Kita boleh agak tau markah dia. Okay, yang ni kita katakan yang ni satu markah. Satu point ni satu markah. Yang ni pun kita rasa satu markah. Senang-senang satu markah lah. Yang ni satu markah 4 dah. Yang ni cikgu rasa 4 lah. Jadi 8. Ataupun yang ni 2 je kot. Sebab kita ada 2 poin lagi kan? Faham tak 2? Faham. Okay. So half equation kita dah bincang. Boleh? Ya. Yeah. Betul kan boleh. Kita dah bincang kan? Just tulis balik half equation. So kita check betul tak cikgu tulis half equation tadi. And then name the process occur at the positive terminal and negative terminal. Cikgu rasa yang ni, name the process ni, tak silap cikgu jawapannya adalah oxidation ataupun reduction bab 3 form 5 yang awak tak belajar lagi. Cikgu rasa lah, kita check lah. So okay. Awak jangan risau kalau awak macam tak boleh nak fikir lah, sebab cikgu tunjuk jawapan. Nah, dia lah tu. Ada oxidation, okay kita tengok. Name the process occur. Enak ketot aluminium lead. Alah oxidation reduction. So yang ini kita akan belajar dalam bab 3 nanti. Okay, oxidation reduction. Tapi cikgu ajak terus apa? Oxidation. Kenapa oxidation? Awak tengok daripada metal. Metal oxidize jadi ion. Ni pun dia teroxidize. Oxidation. Tapi sebenarnya dia macam mana awak tahu dia oxidation, dia release elektron lah. Release elektron, oxidation. Dia ada banyak oxygen. Lagi cara tak ada, dia tak ada kena oksigen. Nanti awak akan belajar untuk awak identify oxidation ke ada 4 cara. Sama ada tengok hydrogen, oxygen, release or accept elektron and then satu lagi oxidation number. Oxidation number pun senang kan nak tengok. Tengoklah. Oxidation number tu sebenarnya charge. Reduction tu apa cikgu? Reduction terbalik. Oxidation. Dia macam ramuan dia. Okay. Kalau awak tengok nanti charge, yang ni Cu ni dia metal kan, dia kosong charge dia. Dia tak ada charge. So, copper ni charge dia 2 positif, charge dia positif tu. Kalau oxidation number naik, dia proses tu oxidation. Kalau menurun, reduction. Contoh ni Cu 12 ni 2 kan. Dia jadi Cu. Cu ni natural, kosong. Ada reduction, reduce macam tu. Tak apalah, nanti bab 3 pula kita sambung. Okay. Cikgu rasa cukup lah. Tambah jadi tak apa, cikgu bab 3. Bab 3 kena belajar, oxidation ada 4 cara. Cikgu. Ya. Yeah.
Nanti yang ujian exam tu dia tak ikut format kan? Cikgu rasa dia akan masuk format sebenar lah untuk awak. Kalau macam form 4, form 1 mungkin lah dia buat biasa-biasa sikit lah. Macam form 4 kan lah, mungkin dia tak buat 3 paper. Kalau awak pun cikgu rasa dia ikut format kot. Bagi awak rasa feel nak macam trial tu. Oh, ha? Cikgu Melati kata tak ikut format ujian 2 tu. Tak pasti, cikgu tak pasti. Oh. Nah, okay, tak apa. Cikgu tak pasti juga. Okay, okay, awak prepare je lah untuk SPM kan? Okay. Okay. So, cikgu rasa dah ni pukul apa dah? 9.48. Cikgu rasa cukup lah untuk satu ni. Untuk malam ni. Cuma dalam masa yang ada ni, kita boleh tengok soalan objektif. Boleh? Boleh. Cikgu Mas, Cikgu Mas. Cikgu Mas, okay. Cikgu rasa better sekarang ni kita ada, kita akan habiskan pukul... Tadi kita mula pukul apa? 8.09 lah? Oh, kita dah sejam lah nah. Nak stop kat sini ke nak sambung sikit lagi sampai pukul 10? Kau tak larat dah? Boleh. Boleh. Siapa-siapa nak leave kan left? Left meeting boleh lah. Kau dah bateri panas dah ke apa semua boleh. Nanti cikgu bagi recording ni. So cikgu rasa cikgu nak sambung. Boleh ke? Tamak dah cikgu nak sambung? Boleh. Boleh lah. Cikgu nak sambung dengan soalan objektif. Saya cikgu cari. Objektif kimia form 4. Soalan. Cikgu rasa perbincangan malam ni dah macam banyak cover dah pasal elektro, apa dia? Elektrochemistry kan? Boleh. Okay, jom kita tengok soalan objektif pula. Elektrochemistry, ya. So kita tengok objektif. Ni soalan apa ni? Acid kot. Acid and base, ni dia. Tarik. Tapi tak overall, lagi kita cover. Ada lagi yang position of electrochemical series tu tak, awak tak ni lagi. Okay, dah pelan-pelan. Banyak ni soalan. Ni soalan-soalan SPM ni sengah. Ni dia. Dah. Okay. Kita sebab awak belajar tadi elektrolisis dengan ni. Okay. Electrolysis of molten solution. Okay, soalan 11. Molten tu maksudnya beza dengan molten solution ni. Maksudnya tak ada air, boleh? Tak ada air, jadi kalau selalunya dia akan guna lead bromide ataupun lead bromide ataupun lead iodide. So ada dua saja ion daripada ion positif dengan ion negatif. So soalan 11. Electrolysis of molten lead iodide is carried out using carbon electrode. Which half equation show the reaction at anode? Anode, cathode yang... anode electrode positif. So dia akan tarik ion negatif. So jawapan A, B, C, D. Awak yang tak cakap boleh respon di tag, di chat. Yang nak cakap bagi tahu je. Okay, yang mana satu jawapan? Oh. Okay, sekarang ni anode ni charge positif, elektrode positif, so dia akan tarik ion negatif. Yang mana, A ke B? Of course lah A. Boleh tak anak-anak? Faham tak kenapa A? Boleh lah, okay. So dalam tu ada charge PB2+ dengan ion. Dia positif, dia elektrod positif, so dia akan tarik ion negatif. Boleh? Yang ni tak logik, nah? Senang je. Okay, next. Electrolysis of aqueous solution. Okay. Dia bagi concentrated sodium chloride, kan cikgu dah kata dah, kalau concentrated dia akan guna yang ada chloride ataupun bromide, tapi selalunya chloride.
using carbon electrode, which a half equation represent reaction at anode and cathode. Okay, pilih. Tengok betul-betul. Maksudnya ada Na plus Cl minus H plus OH minus. A, B, C, D. Itu dia jawapan. Adi ni boleh jawapan untuk yang ke kedua ke B ni? Kalau B, yes. Anode, dia akan pilih Cl. Di katod, dia akan pilih H plus. Betul, D. Okay, nak? Boleh cikgu teruskan? Ada soalan? Tak ada, tak ada. Okay, okay. Go. Okay, cikgu. Haa, okay, saya tak bila, okay. Ha? Kau tak dapat tangkap lagi? Dapat, cikgu, dapat. Dapat, okay. Ada. Next. Okay. Dia kata apa tah? Apparatus set up for electrolysis of sodium sulfate solution. What are the product at electrode Y and X? Okay, Y and X, awak tengok dulu yang mana. Okay, X ni positif ke katod ke anode? X. X is, kalau cikgu mana betul? Anode. X is katod kan? Anode. Sebab yang ni negatif kan? Okay. Y is katod. So, jadi check balik ion yang ada dalam tu adalah ion sodium sulfate from sodium sulfate and then H plus OH minus. Okay. Okay, so di X sebab dia positif, dia akan tarik yang negatif. So apa dia punya produk? So antara H, apa cikgu tu tu? Baik. Okay. So dia akan tarik yang ni. Antara sulfate dengan hydroxide, dia akan tarik yang mana? So cikgu nak tulis balik. Faizal, so, natin, curi, CN, barang, ida. Ida. Lepas tu bawah kali, oharunya. Oharunya. So kalau ada air, memang akan menang pada OH. Senang macam tadi. Selain jensen dengan kupra memang akan menang pada H. Yang ni pula kalau ada air memang OH yang akan menang. Faham? Ya. Boleh? Okay. So bila OH D, cikgu? D. D tu maksudnya DX tu hydrogen gas. X ni kita, okay kita bincang balik. Kita tengok balik. X ni dia positif. Okay dia akan tarik yang negatif. Yang negatif antara dua ni, yang ni kalah. Negatif. Haa, tukar lah. Yang ni menang. Okay. Yang menang ni OH, bila OH dia dipilih, dia akan release oksigen gas. Okay. Okay. So, jawapan dia adalah C. Okay, kita check balik betul ke hidrogen. C. C. Kita check balik betul ke hidrogen. Okay. Antara sodium dengan hidrogen, memang hidrogen yang rendah kan? So, betul lah hidrogen. So, senangnya bila kita buat latihan, kita akan nampak, oh, kalau yang ni mesti hidrogen ni. Kecuali concentrate, concentrated kan ni? Nak tengok concentrated tak mana? Tak. Dia ada apa nak concentrated? Kita bagi tahu berapa mol pun cikgu. Okay, kita bagi tahu berapa mol. Kita anggap dia, kita anggap dia dilute lah, dia biasa lah, dia tak habak pun concentrated, boleh? Kan? Ya. Sebab dia tak boleh tahu kot. Cikgu tak ada jawapan yang ni, jadi kita anggap je dia general lah. Okay, kalau dia tulis concentrated barulah maksudnya selalunya dia akan ambil Cl. Nah. Allah. Boleh. Okay, dah next. Okay. Okay, ni. Okay, yang ni pula. Color pula, saya tercolor pula. Penat nak baca dalam skrin lah. During electrolysis of copper chloride solution using carbon electrode, the color of electrolyte turn blue to light blue. Which statement best explain the observation? Okay, so warna daripada biru ke light blue? Maksudnya warna biru tu dah start disappear, dah start pudar. Okay,
So kenapa warna biru start pudar? Okay. Which statement best explain observation? Warna biru adalah berkaitan dengan ion Cooper. Bila Cooper ni bertukar kepada Cooper atom macam ni, Cooper atom ni warna perang, brown, brown solid. Ion tadi ni yang menyebabkan color tadi tu pudar. Okay, to become light blue. So, jawapan yang terbaik adalah Cooper terhasil dari cathode. Cooper produce a cathode. Concentration of Cooper ion decrease, ya. Yeah. Ini yang terbaik. More chloride ion are discharged at anode, tak ada kena mengena. Chlorine gas produce, tak ada kena mengena. So, jawapan dia B. Boleh anak-anak? Boleh. Kalau warna biru berkaitan boleh dengan kalau ada banyak, maksudnya kalau tiba-tiba dok produce Cooper ion, warna dia akan jadi makin pekat. Ataupun kalau Cooper ion tu kita guna untuk kita tukar kepada atom Cooper, warna dia akan makin pudar. Tak ada juga keadaan di mana sebelah anode dengan katod tu, satu dia akan ambil ion Cooper tu tukar kepada atom Cooper, satu lagi atom Cooper akan bertukar kepada ion Cooper. Jadi warna dia kekal sama. Ada keadaan macam tu, boleh? Okey tak? Tak apalah, nantilah. Okey dah, cikgu rasa cikgu macam penat dah sebab otak penat tadi kita duduk buat yang tu kan. Last question, kita pergi ke chemical cell. Kita tengok soalan kat chemical cell. Ni electrolysis industry kita tak bincang lagi. Chemical cell satu. Yang ni. Saya ambil yang senang awak baca lah. Sana. Oh. Ni dia. The diagram show the setup apparatus of simple chemical cell. What are metal X and Y? Okay, macam mana awak nak tahu X and Y? Awak tengok dia bagi hint, electron flow from X to Y. So, antara A, B, C, D, yang mana yang sesuai X tu? Maksudnya, dia bagi hint tu. Electron flow from X. Maksudnya X tu adalah apa terminal? Terminal apa? Positif. Positif kah? Okay, saya ingat balik. Dalam chemical cell, dia akan glamour tentang terminal negatif. Okay? Terminal negatif. Afifah masuk balik. Okey, dalam chemical cell yang glamournya tentang terminal negatif. Terminal negatif ni yang akan mula dulu untuk release elektron. Okey, macam tadilah. Ya. Yeah. So, logam X terminal negatif ni dia dipilih sebab dia paling tinggi dalam kedudukan electrochemical series. The higher position in chemical electro series. So, yang mana yang sesuai? A, B, C, D. Maksudnya dia more higher than Y. Ha, yang mana awak pilih? So yang ni awak kena hafal lah. Cikgu tulis kat awak nak. Kalau nak apa? Kawin. Si. Tak cikgu tengok. Okay, tadi Afiful try jawab si lah. Okay, cikgu check. So aluminium here, Cooper here. Yeah. C jawapan yang cantik. Sebab kat sini kita nampak electron flow from here, from X. So X is negative terminal. So logiklah X tu aluminium. Cooper tu Y. Boleh? Boleh. Boleh. Okay, cikgu rasa dah lah. Banyak lagi soalan yang awak perlu buat ni. Sebenarnya tak habis lagi buat electrochemistry yang awak cover. Tapi bolehlah sikit-sikit kan. So, tengoklah.
Cikgu akan pun cikgu snack-snack kat soalan objektif tu kak. Bagi yang kat awak, betul awak buat cara jawapan. Ataupun cikgu bagi satu soalan essay ke, tengok macam mana dia lah. Jadi sebenarnya macam ni anak-anak. Kalau belajar, tak mahu buka, cikgu stop presenting lah. Boleh tak kalau buka kamera kita sembang tak? Siapa yang tak pakai tudung tu tak payahlah. Yang lain lah buka. Cikgu nak stop presenting tak? Buka kamera dulu. Sembang tak seronok lah sebab sembang tengok skrin ni tak nampak anak murid. Tak mana lah nak tekan stop skrin ni. Google Meet. Stop broadcast. Dia ni pakai tudung. Okay. Kita nak tutup lah ni. Nak tutup dah. Cuma cikgu nak bagi kata apa? Sembang sikit. Okey lah. Okey ni. Afifah tak mau buka kamera. Faris? Faris ada ke tak? Kakinya apa? Hah? Adi ni? Sasabila tak pakai tudung kot? Tak. Saya tak. Okey. Buka lah Sat. Zuhairi buka. Tak dah. Buka. Meh. Okey dah buka. Okey. Dia macam sembang saya tak kenal kalau tak buka. Ha bagus. Tak mau cakap benda apa. Faris buka Faris. Afifah? Cepatlah. Ha, buka sahaja. Ada Dr. Danny, ada Jajah pun tak mau buka. Siapa dia seorang lagi ni? Ni siapa dia? Najmina. Okay. Afiful? Oh, Afiful. Tata bukan Afiful apa. Tata parent dia apa. Yang duk jawab dengan cikgu tadi. Afiful? Tiba-tiba dia tak mau diam lah. Okay. Saat cikgu nak lihat. Afiful mana? Tak bukan buka juga. Oh, Afiful. Okay, dah. So, cikgu nak kena sana. Okay, macam ni. Cikgu nak kongsikan sikit pengalaman cikgu belajar dulu masa matrik. Sebenarnya, macam kalau awak nak faham yang nak faham lebih, macam maksudnya, kalau awak nak faham lebih bab ni, awak kena cari soalan dan awak buat. Maksudnya, tindakan tu daripada awak sendiri. Ha, macam tu. Cikgu pun boleh juga bagi soalan bagi awak tu kan. Tapi kalau tak salah kalau awak sendiri, awak ada macam buku, lepas tu awak macam contoh ambil satu satu soalan esay, awak buat-buat, lepas tu awak tak reti. Lepas tu awak boleh personally jumpa cikgu. Faham tak maksud cikgu nasihat cikgu ni? Faham. Ataupun awak ada buku, awak dah beli buku pasir, nak buat seorang-seorang pun takkan buat. Awak buat, lepas tu bila awak jumpa soalan yang awak tak boleh buat tu boleh tanya cikgu. Waktu macam kan kita dah belajar tu, cikgu dah pergi belajar sebatian carbon kat carbon compound kat sekolah. Hujung-hujung tu maksudnya awak dah standby lah. Hari ni jumpa cikgu Siti, lagi bila keadaan okey sikit ataupun orang tak masuk lagi kah, aku nak bertanya soalan ni. Kena ambil, kena cari peluang tu sendiri. Tutup pedak lah. Okay, faham tak nasihat cikgu ni? Faham. So, cikgu dulu pun masa matrik, pila bilik bersyarah, cikgu bersyarah sendiri buku kat library, macam tu lah awak juga. Nah, jangan tunggu cikgu tu je. Lain, sebab first awak lain-lain ada orang yang ada orang yang cikgu bagi homework banyak dia boleh buat. Cikgu tak mahu macam cikgu bagi homework, awak buat sebab cikgu suruh. Cikgu bagi homework tu. Macam awak sampai nak kena tiru nak buat. Macam tu. Cikgu nak effort awak sendiri. Yang tu lagi bermakna. Tapi kalau awak tak ada buku tapi awak nak buat, yang tu awak boleh minta tolong dengan cikgu lah. Kalau awak cikgu, saya tak ada buku rujukan ke. Tapi sebenarnya kalau awak nak berusaha, awak boleh je pinjam kat library kan. Library dah? Library ni? Library tak boleh pinjam cikgu. Tak boleh pinjam lah? Tak kasih. Buku tak lepas? Ada tak soalan-soalan yang awak tak buat ni? Mesti ada cikgu masa. Modul tahun lepas ada kita beli buku cikgu Azmi ni kan? Ada ke? Ada buku tu? Dalam buku tu ada soalan kan? Ya. Boleh guna buku tu balik walaupun cikgu tak ajak awak tahun lepas. Buka balik buku tu, ada soalan elektrochemistry, pergi buat balik. Lepas tu bila awak jumpa soalan yang awak mungkin awak buat, awak rasa awak betul, awak boleh bagi cikgu check. Ataupun awak nak mula buat pun awak tak reti, baca-baca soalan, hari tu rasa bincang lah.
ataupun tak pernah bincang pun lah. Lepas tu Mai tanya cikgu, cikgu bagi cara. Cikgu maksudnya, cikgu pemudah cara awak. Okay, macam cikgu buka, oh application in the industry, electrolysis. Kita tak belajar lagi, cikgu habak awak macam mana nak buka, cerita sikit. Oh, ataupun okay, awak dah buat tapi tak confident lah. Faham tak maksud cikgu ni? Faham cikgu. Nah, sebab kita tak habis lagi, kita malam ni saja tak habis lagi electrochemistry ni. Okay, cikgu harap. Dan kalau awak mula tanya cikgu tu, saya dapat rasa lah, oh anak murid cikgu ni dah mula sedap dah. Ha, dia punya tanggungjawab. And then, okay, itulah. Itu saja. Okay. So, cikgu tak ada screenshot pun kita punya ni. Siapa yang boleh screenshot, screenshot lah. Boleh screenshot tak? Kalau cikgu pakai laptop. Faham ke? Siapa, ada siapa yang boleh screenshot? Tak boleh, dia naik satu-satu cikgu. Oh, mai cikgu buat kat mana? Cikgu tak tahu kan? Ambil gambar sini je lah. Kalau tak. Cikgu try guna Google Meet. Okay, cikgu stop conversation, stop recording dulu. Stop. Stop recording. Cikgu masuk WhatsApp. Kemana. Link tadi. Lukman kan? Apa Lukman Syahril kalau kelas-kelas online yang lain dah masuk dah? Eh, cikgu masuk, cikgu dah stop dah. Recording ni. Tak, stop. Stop recording.